Saya nak minta advice apa semua. Masa saya jumpalah seorang kawan ni. Seorang kawan ni dia cakap, okay, nak apa dia? Aku boleh bawa kau pergi China. Saya pun follow lah. Saya pergi China. Apa kena buat? Masa tu saya tak cakap apa pun. Satu patah perkataan saya tak cakap. Saya cuma tengok dan lihat lihat dan dengar je. Angguk geleng lah. Saya observe je apa. Sebab my friend, kawan saya tu dah pesan lah. Kau tengok je apa aku buat. Observe dulu, tengok. So, bila saya turun, dia ajar lah. Daripada macam mana ambil, kena ada apa. So, kena ada WeChat contoh. WeChat kena ada. Sebab nak communicate nanti, nak bagi tahu driver, whatever. Kalau kita dah sampai, driver ambil ke. Sebab kita first time, kita si Tuan Afiq pun sebenarnya ada guru. Tu guru. Consider guru lah. Belajar. Dalam hidup ni, kalau kita tak ada orang yang ajar kita sesuatu benda. Betul. That's right. Kita mula belajar daripada zaman kita bayi lagi, kecil lagi. Mak ajar kita makan. Kalau tak, kita makan tak macam mana. Sebenarnya, kalau kita tengok konteks guru dan mengajar ni. Sesiapa yang berjaya boleh jadi guru kita. Tapi dengan konteks yang betul lah. Dia jadi guidance kita. Dalam keadaan you sekarang, cuba you pergi seorang habis. Tapi sebabkan ada kawan, konteks tu kawan. Tapi dia sebenarnya guru you. Betul. Mengajar you tentang WeChat. Benda dekat simple macam lah. Communication platform dulu kat sana tak ada WhatsApp. Tak boleh download pun sebenarnya. Kat sana tak boleh. Memang tak guna WhatsApp pun. WhatsApp memang dia block. YouTube pun tak ada. Google tak ada. Betul. Banyak benda yang tak ada kat sana. Yang ada semua barang-barang untuk peniaga. Okay.